Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana masih lagi setia dalam channel Cik Artwork. So, cikgu amat-amat terharu. Disebabkan banyak feedback yang cikgu dapat daripada pembelajaran yang lepas. Rata-rata beri komen-komen yang positif. Dan cikgu nak ucapkan terima kasih kerana menggunakan channel cikgu sebagai satu platform untuk guru-guru, khususnya kepada ibu bapa, murid-murid, dan bukan murid di sekolah cikgu saja yang guna pakai cikgu punya video untuk pembelajaran. Ada juga daripada sekolah-sekolah lain, dan kebanyakannya mengucapkan terima kasih di atas video yang telah cikgu rekod ni lah. Tujuan asal cikgu sebenarnya nak membantu, nak memudahkan, nak memperbanyakkan lagi bahan-bahan ilmiah dan bahan-bahan rujukan di internet, terutamanya dalam YouTube ni lah. Okay, so tanpa buang masa lagi, cikgu akan sambung pembelajaran kita pada hari ini. Tetapi kita masuk kepada topik bagi tahun 6 dalam unit 3, iaitu yang bertajuk mikroorganisma. So, let's go. Okey, ini dia tajuk kita pada hari ini ya, iaitu mikroorganisma. Okey, tak perlu perkenalkan kot nama cikgu Muhammad Syahir. Okey, di sini cikgu ada menyediakan video di mana video ni cikgu akan letakkan link dekat description below. Okey, reason dia supaya cikgu tak kena claim lah. Okey, sebab video ni ada copyright dia. So cikgu akan letakkan link dia dekat bawah description below. Okay, yang ni cikgu guna pakai sebagai tujuan set induksi lah. Kebanyakan guru-guru akan gunakan set induksi di awal pembelajaran. Sorry, di awal pengajaran yang telah disediakan pada hari tu. Okay, ni video ni ada durasi lebih kurang dalam 29 minit 88 saat, macam tu lah. Alright, so cikgu skip saja. Okay. Ini ialah gambaran. Cikgu sediakan gambar raja di sini. Okey, kamu semua dapat melihat gambar raja ini, dia bergerak-gerak kan? Tahukah kamu apakah gambaran yang telah disediakan oleh cikgu di dalam gambar raja tersebut? Okey, itu soalan yang pertama. Okey, soalan cikgu yang kedua, alat apa yang kita guna pakai untuk kita nak lihat dah bagi tahu jawapan pula kan? Alat apa yang kita guna pakai untuk melihat objek ini? Okey. Okey. So, cikgu bagi masa lebih kurang dalam 5. Okey, dalam kiraan 5 saja. Okey. 1 2 3 4 5. Okey. So, kalau dapat jawab, cikgu ucapkan tahniah. Maknanya kamu memang murid yang pintar. Okey. Pada yang tak boleh jawab, jangan risau, sebab dalam kelas cikgu ni cikgu akan make sure semua orang akan faham dan semua orang boleh ingat fakta yang berada di dalam topik ini. So, jom kita sama-sama teruskan. Okey, gambaran tadi sebenarnya ialah gambaran hidupan seni. Okey, ataupun lebih mudahnya sesuai dengan tajuk kita hari ini, iaitu mikroorganisma. Okey, so apa mikroorganisma ni? Mikroorganisma ni ialah hidupan seni yang kita tak dapat lihat dengan mata kasar. Okey, dalam makna kata yang lain, kalau contoh kita nak lihat dia sekarang ni, cikgu boleh nampak skrin komputer cikgu. Okey, ni bukan kategori benda seni. Okey, kita kena pandai beza. Hidupan ni ialah benda yang hidup, living things. Okey, contoh macam haiwan, manusia, tumbuhan, okey, itu semua hidupan, kategori hidupan. Tetapi penambahan kepada seni, okey, bukannya art yang awak lukis dekat sekolah tu, bukan. Okey, seni ni maksud dia ialah halus. Okey, kita memang tak dapat lihat dia dengan mata kasar. Mata kasar ni maksudnya mata yang kita tengok directly macam ni. Kita tak dapat nampak. Jadi, justru itu soalan pertama yang cikgu tanya dekat awak tadi, apakah alatan yang kita guna pakai? Okey, kita gunakan kanta pembesar dan mikroskop, okey, untuk melihat mikroorganisma ni dengan lebih jelas. Okey. So macam mana gambaran kanta pembesar ni? Jom kita sama-sama lihat pada slide yang seterusnya sekejap lagi. Okey.
So di sini cikgu ada sediakan gambaran, okey. Ni sekadar simbolik saja ya, supaya slide ni tak jadi bosan sangat. Okey. Okey, yang ni ialah gambaran yang di tengah-tengah ni. Cikgu letakkan gambaran mata yang simbolik mata kasar, okey. Okey, yang ni di kiri dan di kanan ni ialah gambaran mengenai mikroorganisma yang kita tidak dapat lihat tu. Okey, so terdapat 5 jenis mikroorganisma yang wujud . Okey, so di dalam gambaran ni, okey, tolong fokus dulu untuk gambaran yang di bahagian kiri atas ni. Okey, pada gambaran ini kita boleh lihat saintis . Okey, kebanyakannya saintis buat kajian dekat makmal. Okey, mereka akan guna pakai alatan ini. Okey. Kerana apa? Kerana terdapatnya lensa. Yang ni lensa yang bahagian yang dia laraskan ni. Okey. Fungsi lensa ni dia dapat zoom. Okey. Kita dapat zoom in, zoom out. Okey. So ada dua cara, dua kaedah yang diguna pakai, zoom in dan zoom out. Sama ada kita nak besar ataupun kita nak kecilkan dia untuk dapatkan gambaran sebenar bagaimana mikroorganisma tu berada di dalam spesimen tersebut . Ni dia letakkan di atas gelas kaca yang khas, okey, untuk diguna pakai di atas mikroskop tersebut, okey. Kalau kamu semua perhatikan, okey, kita tengok dekat sini, ini dia punya bahagian mata untuk kita nak tengok. Yang ni bahagian lensa dia, yang ni dia punya, orang panggil dia punya leher dia, okey. Yang ni tempat dia nak klipkan dia, ada macam penyepit dia, okey, untuk kita nak letakkan spesimen supaya spesimen tu tak lari, okey. Dan kita akan letakkan spesimen kita di tengah-tengah ni. Okey, dan dia ada pelaras dia supaya dia boleh naik dan dia boleh turun dengan mudahlah. Okey, kita hanya perlu pusingkan saja dia punya tombol tu. Tombol tu akan naik dan tombol tu akan turun. Alright. So nama dia ialah mikroskop. Alright. Pada yang betul cikgu ucapkan tahniah. Okey. Bagi tepuk sikit. Alright. Okey, kiranya jawapan yang kamu berikan itu adalah jawapan yang tepat. Bagus. Alright. So kita terus kepada slide yang seterusnya. Sekarang ni tadi cikgu dah ada terangkan. Okey, ada berapa mikroorganisma tadi? Okey, siapa betul dia pandai. Okey. So dia ada 5 mikroorganisma yang kita nak belajar. Okey, ini merujuk kepada buku teks di dalam silibus tahun 6, okey. Dalam unit mikroorganisma ni. Okey, kita ada, okey, kita start dulu dengan jenis yang pertama . Jenis yang pertama iaitu jenis dia fungi. Okey. Macam mana sebut dia? Fungi. Okey. Fungi ke fungi ke, janji ejaan dia tepat dan betul . Okey, so kita tengok contoh dia iaitu kulat, yeast, muka dan penicillium. Okey. So cikgu tak nak dulu pergi kepada ciri-ciri. So kita tengok dulu apa yang ada dekat fungi ni. Okey. Yang ada dekat fungi ni, yang ni ialah roti. Okey, dekat roti ni ada tumbuh tumpuk-tumpuk warna kelabu. Okey, tumpuk-tumpuk tu sebenarnya ialah kulat. Okey. Sebab apa kulat? Jom kita tengok kepada ciri-ciri dia. Okey. Kulat sahaja yang boleh dilihat dengan mata kasar. Okey, mesti antara kamu semua mesti tertanya-tanya. Tadi cikgu cakap kita tak boleh tengok mikroorganisma ni dengan mata kasar. Tapi macam mana pula kulat ni boleh tengok dengan mata kasar? Okey, itu sebabnya ada penerangan di sini, iaitu kulat sahaja yang boleh dilihat dengan mata kasar. Yang lain kita tak boleh tengok dengan mata kasar. Okey, dia boleh didapati di atas roti, nasi dan sesetengah buah-buahan yang telah rosak. Okey, kalau awak perhatikan apabila roti tu dah lama ataupun dah lepas tarikh luput, dia akan ditumbuhi dengan tumpuk-tumpuk yang warna kelabu ni. Bukannya tumpuk-tumpuk tai unta. Ha, tu lain, tu cerita piramli. Alright. Okey, so sekarang ni kita akan pergi kepada jenis yang kedua. Okey, apakah jenis yang kedua tersebut? Itu ialah protozoa. Okey, kalau awak tengok gambaran protozoa ni, dia tergedik-gedik je dalam gambar rajah ni. Okey. Disebabkan apa? Sebab semua mikroorganisma ni dia boleh bergerak. Okey. Kita je yang tak nampak. Tapi kalau kita guna mikroskop tu tadi, kita boleh lihat dengan jelas bagaimana mikroorganisma ni boleh bergerak. Okey, contoh dia ialah
amoeba, paramecium. Okey, ini semua ialah contoh-contoh yang terdapat di dalam protozoa. Okey, so kita akan lihat ciri-ciri dia. Simple je saja ciri-ciri dia. Okey, boleh didapati di dalam tasik, sungai dan juga kolam. Okey, so apa yang cikgu boleh sampaikan dekat sini selain contoh amoeba dengan paramecium ni tadi, okey, ciri-ciri dia, dia boleh didapati di dalam tasik, sungai dan juga kolam. Okey, so kita akan bergerak kepada mikroorganisma yang ketiga, keempat dan juga yang kelima. Alright. Alright, jenis yang ketiga iaitu bakteria. Okey, so kalau kita tengok dekat sini gambaran yang tadilah, yang di awal tadi, okey. Ah, cikgu letakkan gambaran ni tadi. Okey. Ah, untuk pengetahuan semua, bakteria ni taklah bermata, bergigi macam ni, taklah. Okey, ada bertangan, kaki ni tak adalah. Okey. Ini gambaran GIF saja, okey, gambaran yang bergerak saja supaya dia lebih menarik. Okey, contoh dia ialah Bacillus, Salmonella, Streptococcus, E. coli. Okey, cikgu nak ambil salah satu daripada jenis bakteria ni ya. Contoh macam contoh kita sakit perut. Okey, kita sakit perut, cirit-birit apa semua, itu disebabkan oleh bakteria Salmonella. Sebabkan apa? Sebab kita makan makanan yang telah habis tarikh luput dia. That's why kita jadi sakit perut. Disebabkan oleh bakteria Salmonella ni lah. Okey, So sekarang ni, cikgu akan terangkan pula ciri-ciri mikroorganisma bakteria tersebut. Okey, bakteria ni dia wujud dalam pelbagai bentuk. Okey, dalam pelbagai saiz dan juga pelbagai warna. Jadi maknanya dia fancy lah. Okey, ada macam-macam jenis ya. Okey, dan dia juga boleh didapati dalam pelbagai persekitaran. Okey, macam-macam jenis persekitaran ada bakteria ni ya. Tak ada apa orang kata, macam yang tadi protozoa tadi dalam kolam sungai dia. Tapi yang ni dekat macam-macam persekitaran dia boleh wujud. Okey, yang keempat. Okey, disebabkan musim sekarang ni ialah musim virus, okey, iaitu coronavirus ataupun nama spesifik dia iaitu COVID-19, iaitu COVID-19. Okey, itu ialah salah satu daripada jenis mikroorganisma virus selain daripada HIV dan virus influenza. Okey, untuk pengetahuan semua, HIV ni ialah singkatan bagi perkataan Human Immunodeficiency Virus. Okey, iaitu singkatan dia ialah HIV. Okey, kalau virus influenza ni contoh macam H1N1 dulu lah yang jadi selesema burung, kalau tak silap cikgu pada tahun berapa yang dulu, cikgu tak ingat lah, dalam 2010 macam tu kot. Okey, nanti cikgu akan letakkan apa dia punya keratan akhbar ataupun apa-apalah supaya kamu boleh tengok bagaimana virus ini telah menyerang negara kita pada masa tersebut. Okey, so ciri-ciri mikroorganisma ni, dia ialah mikroorganisma yang paling seni dan yang paling kecil. Okey, kalau nak compare dia dengan mikroorganisma yang lain, virus ni paling kecil. Okey, dan dia hanya boleh dilihat di bawah mikroskop elektron. Okey, ada penambahan elektron dekat situ. Maknanya lagi canggih, kita perlukan alatan untuk kita nak tengok virus ni. Bukan biasa-biasa ya. Okey, dan yang terakhir iaitu alga. Alga ni contoh dia seperti Spirogyra dan Phytoplankton. Okey, dulu zaman cikgu belajar PPSMI dulu, dia orang sebut Spirogyra. So mungkin lah kot sebutan dia lebih kurang sama, Spirogyra ataupun Spirogyra lah, macam tu lah. Okey, dan ciri-ciri dia ialah dia mempunyai sifat tumbuhan. Okey, kalau dia mempunyai sifat tumbuhan, automatik kita kena ingat dalam kepala kita, dia boleh buat makanan sendiri. Sebab apa? Sebab dia ada klorofil. Okey, di mana klorofil terkandung dalam kloroplas. Okey, dia boleh buat proses fotosintesis. Okey, di mana fotosintesis ialah proses membuat makanan sendiri bagi tumbuhan. Simple je kan? So ada 5 jenis mikroorganisma. Cara nak ingat. So cikgu nak ajar cara nak ingat. Macam mana kita nak ingat tadi?
So ingat FB, Alia, virus, wara. Okay, F tu apa dia? F tu mewakili fungi. B tu pula mewakili bakteria. Alia mewakili alga. Virus pula tetap juga dengan perkataan tersebut, virus, virus lah. Okay, para pula mewakili protozoa. So cara nak ingat dia simple, ingat Facebook, Alia, virus, para. Okay, cuba kamu hafal di rumah. Okay, ataupun kamu boleh berdiri di hadapan cermin. Okay, kamu cuba ingat fakta-fakta yang cikgu ajar ni dan cuba ulang semula hari-hari. Lama-lama nanti benda tu akan melekat di dalam otak kamu. Ha, okay. Ha, tu gambar cikgu eh. Maknanya cikgu dah hafal lah tu. Ha, okay, simbolik saja. Okay, tak betul pun. Okay, cikgu ada cara ingat yang kedua. Tadi cara ingat yang pertama. So, kita akan ingat cara yang kedua. Okay, cara yang kedua ialah kita ingat fungi, kita ingat roti. Kenapa? Sebab gambar tadi. Okey, yang ni cikgu kreditkan gambar ni dekat iStock eh. Cikgu dapat gambar ni dari iStock by apa ni? Tak jelas eh. By Get Image macam tu lah. Okey. Sebab apa cikgu pilih gambar ni? Sebab cikgu nak tunjuk roti. Okey. Dekat roti tu ada tumpuk-tumpuk warna kelabu. Okey. Di mana tumpuk-tumpuk ni ialah kulat. So, nak ingat fungi, ingat roti. Senang. Okay. Awak boleh terus ingat kulat. Selain daripada yeast, muka dan penicillium yang terdapat dalam fungi. Ha. Alright. Yang seterusnya, kamu semua boleh ingat bakteria. Bakteria ingat Yakult. Okay, di awal video tadi, okay, dan cikgu dah letakkan dekat description below ada satu link iklan Yakult. Okay, sebab apa cikgu pilih Yakult? Okay, sebab Yakult ni terdapatnya Shirota strain, okay, ataupun bakteria Shirota, di mana bakteria Shirota ni bagus untuk penghadaman usus. Okay. Cara nak ingat dia, bakteria ingat Yakult. Okay. Dan awak juga boleh ingat Salmonella. Okay. Selain daripada Yakult ni, awak boleh ingat Salmonella, Bacillus, E. coli. Okay. Dan Streptococcus. Okay. Boleh je ingat semuanya di dalam bakteria tersebut. Okay. So, dah settle dua. Okay. Kita ingat tadi fungi, roti. Okay. Kita ingat bakteria, kita ingat Yakult. Okay, yang ketiga kita ingat alga. Alga ni tadi cikgu dah terang tadi. Okay, ada phytoplankton, ada spirogyra. Okay, alga ni sifat dia tumbuhan. Okay, pernah tak kamu semua tengok ada satu kartun ni? Okay, yang ditayangkan di televisyen. Dia selalu tayang dah nak dekat-dekat pukul 6 macam tu lah. Okay, siapa masih ingat lagi? Okay, watak ni nama apa? Nama watak ni ialah Plankton. Dalam cerita SpongeBob SquarePants. Ya, macam tu lah. Lebih kurang macam bilik je kan. Alright. Okay, so ini ialah Plankton. Okay, sebab apa cikgu suruh awak ingat SpongeBob SquarePants tu? Sebab dalam cerita tu ada menekankan watak Plankton. Iaitu dalam alga ada phytoplankton, tapi ini ialah Plankton. Okey, yang seterusnya awak ingat ada satu bentuk macam bentuk tebu. Okey, jadi apa dia? Spirogyra. Okey, ini yang tergolong dalam alga eh. Alright. Okey, so agak-agaknya ini kategori mikroorganisma apa ya? Okey, so mikroorganisma yang seterusnya ialah virus. Okey, iaitu contoh dia seperti semua burung dan H1N1. Alright. Sorry. Semua burung H1N1 ni lebih kurang sama saja. Okey, yang ni singkatan nama dia. Okey, macam yang cikgu terangkan tadi, okey, kita sekarang ni dilanda dengan pandemik COVID-19. Okey. Nah, macam nilah ya. Bagaimana dia bind to our cell dengan our organelle. Maksud dia ialah bind ni dia melekat.
okey, melekat dekat kita punya organel di dalam tubuh badan kita. Okey. Itu sebabnya apabila dia melekat dan dia akan kan di dalam sistem pertahanan badan kita, kita ada sel darah putih. Okey. Di mana sel darah putih ni akan berjuang untuk mengenggaf, iaitu memakan okey semua virus tersebut. Okey, dia akan berperanglah dengan virus ni. Okey, itu sistem pertahanan badan. Tetapi jika orang tu lemah, contohnya macam orang tu ada penyakit, okey, dia berkemungkinan besar akan diserang oleh virus tersebut, sebabkan badan kita kan dah lemah. Apabila badan kita dah lemah, virus ni akan buat kerja dia. Bila dia buat kerja dia ni, itu sebab dia boleh mendatangkan kepada kematian. Okey. Benda yang kita tak nampak tapi membawa kesan yang buruk kepada kesihatan diri. Alright. Dan yang terakhir, protozoa. Okey. Okey. Kita ingat kolam, kita ingat tasik dan kita ingat sungai. Senang cerita dia berada di dalam kawasan yang berair. Alright, ni. Kalau tadi gambaran kecil, so sekarang ni kita tengok gambaran yang lebih besar ya. Kalau awak tengok dekat sini, okey, bagaimana dia bergerak. Okey, nampak dia punya transparent. Maknanya awak boleh nampak dia punya apa kandungan yang ada dalam badan mikroorganisma ni. Okey, yang ni berpusing-pusing, tak pening ke cikgu? Dia bukannya macam kita ada bendalir. Okey, dalam telinga kita ni yang kalau kita pusing-pusing banyak kali tu kita akan jadi pening. Okey, dia ni tak ada apa-apa pun. Okey, ni sekadar slide tambahan saja. Okey, pernah tak antara kamu semua rasa gatal-gatal? Okey, dekat kamu punya kulit muka ke, dekat kulit kepala ke? Okey, ini semua berpunca daripada ni ya. Nama dia kalau tak silap cikgu, cikgu panggil dia Mike saja. Okey. Okey, ni apa? Okey, ini apa? Okey, ini pun salah satu daripada dia bukan kategori mikroorganisma. Okey, tetapi dia ni sebenarnya kalau kita besarkan slide tu kan, gambaran ni, kita boleh lihat ni dia punya bentuk dia. Okey. Dia punya bentuk dia. Okey. Dia ni sebenarnya dia makan lebihan minyak yang ada pada muka dan kita punya kulit kepala lah. Okey. Itu sebab yang kita rasa kadang-kadang rasa gatal-gatal kan. Okey. Disebabkan mites ni . Nanti cikgu akan letakkan nama dia dekat bawah video ni. Okey. Cikgu akan letakkan nama dekat. Okey. Dekat sini. Okey. Cikgu akan letakkan nama dia. Okey. Dan kamu semua boleh buat carian dekat Google. Ini sekadar tambahan dalam slide cikgu saja . Okey. Kalau berminat bolehlah membaca dekat Wikipedia dan sebagainya. Alright. So, tadi kita dah tengok jenis-jenis mikroorganisma. Okey, so sekarang ni tadi kita dah tengok jenis-jenis mikroorganisma. So sekarang ni cikgu rasa cikgu nak terangkan pula bagaimana proses hidup mikroorganisma ni boleh berlaku. Okey, yang pertama, mikroorganisma ni dia melakukan proses sama saja macam hidupan-hidupan yang lain, iaitu bernafas, dia bergerak dan juga dia boleh bertumbuh. Maknanya tambah-tambah lagi besarlah. Okey, tak adanya tahun ni besar ni, tahun depan pun besar ni juga. Tak, dia akan makin bertumbuh. Okey. So cara nak ingat dia, ingat 3B. Apa 3B tu? Bernafas, bergerak dan juga bertumbuh. Okey, dekat sini sepatutnya kita jalankan eksperimen di dalam makmal. Tetapi memandangkan musim PKP ni, okay, kita tak dapat sediakan tugasan ni di dalam makmal untuk kita buat eksperimen. Jadi cikgu dapat table ni, okay, cikgu dapat gambar rajah ni di Google. Okay, terima kasih kepada cikgu yang telah menyediakan gambar rajah yang baik ni senang untuk kita nak faham. Okay, yang pertama tujuan dia untuk membuktikan mikroorganisma ni bernafas dan membebaskan gas. Kan tadi ada dalam proses hidup mikroorganisma ada menekankan tentang
mikroorganisma boleh bernafas. So kita akan lihat kepada gambar rajah dia eh. Dekat sini dia ada sediakan beberapa alatan. Okey, contohnya seperti gandum, gula, yeast, piring. Okey. Ha, ni disediakan eh. Okey, cikgu akan ceritakan satu persatu. Okey. Gula ni ialah makanan kepada mikroorganisma yeast ni. Kita boleh beli dekat kedai eh, dalam bungkusan yang kecil tu. Okey, kalau awak boleh buat eksperimen ni dekat rumah, lebih baik supaya kamu semua boleh nampak. Okey, biasanya mak-mak ni akan beli ya yeast ni sebab nak buat adunan dough lah. Okey, contohnya macam nak buat donat ke apa semua kan. Okey. So cara bancuhan dia, awak hanya perlukan air yang suam. Okey. Tepung gandum. Okey, letakkan gula dan letakkan yeast. Okey. Gaulkan dia. Okey. Kalau boleh air tu jangan terlampau banyak sangat, sebab kalau air terlampau banyak sangat nanti adunan tu tak jadi. Okey. Dia akan jadi macam berair je. Okey. Letakkan dia di atas piring dan kalau boleh kita lembapkan kain dan kita tutup. Okey. Kita tutup dan selepas 20 minit kita akan boleh lihat dough tu semakin naik. Okey, kalau awak perhatikan bukan setakat dough tu naik. Okey, dekat dough tu ada macam rongga-rongga udara. Rongga-rongga udara itulah yang menunjukkan kesimpulan mikroorganisma ni bernafas dan dia juga membebaskan gas karbon dioksida. Okey, sama macam kehidupan yang lain, betul tak? Okey, so itu settle dah untuk eksperimen yang pertama. Untuk eksperimen yang kedua, kita nak lihat kepada memerhati mikroorganisma ni bergerak. Okey, the movement of mikroorganisma. Organism. Dah jadi bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Melayu pula kan. Okey. So dekat sini kita gunakan macam biasalah. Okey, kita gunakan specimen. Contohnya, kita boleh ambil air dekat kolam. Okey. Kita ambil dah, sikit je, tak perlu banyak. Okey, dan kita ambil water droplet. Okey, kita ambil gunakan water droplet tersebut. Okey, ambil je dan kita letakkan di atas specimen tersebut, air tersebut di atas gelas kaca tu, gelas kaca yang khas. Okey, untuk penggunaan mikroskop. Dekat situ, okay, macam cikgu cakap tadi, lensa yang diguna pakai, kita boleh laraskan dia. Kita boleh zoom in, zoom out. Zoom in, zoom out. Okay? Sebab kita nak tengok gambaran bagaimana mikroorganisma ni bergerak. Okay? Dan ternyata, kesimpulannya, mikroorganisma ni memang bergerak. Contoh macam yang kita tengok tadi lah. Yang protozoa tadi, yang tergedik-gedik tadi kan. Okay, itu menunjukkan mikroorganisma tersebut bergerak daripada satu tempat ke satu tempat. Okay, dalam gambar rajah ni, dia letakkan paramecium. Okay, dia letakkan amoeba. Okay, semua mikroorganisma tersebut bergerak dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Okay, selesai. Sekarang ni cikgu akan membahaskan tentang eksperimen yang ketiga. Cikgu harap apa penerangan cikgu ni awak semua jelas ya. Kalau tak faham, boleh tulis komen dekat ruangan komen yang ada dekat bawah video ni lah, supaya cikgu boleh reply segala soalan yang diajukan. Okey. Yang ketiga iaitu membuktikan mikroorganisma ni bertumbuh. Okey. Ini eksperimen yang paling common lah. Kebanyakannya eksperimen, bukan common ya, common yang biasa kita buat dalam makmal. Sebab eksperimen ni dia tak costly dan dia senang kita nak dapat bahan ni. Okey, contohnya macam roti dan air. Okey, dan kita ada sarung plastik tu. Kita hanya perlu renjiskan air, bukannya curah air tu macam tu lah. Kita renjis saja pun dah cukup. Okey. Renjis tu pula dekat di atas roti yang kering dan kemudiannya kita bungkuskan dia ke dalam plastik. Jadi selepas seminggu, okey, mikroorganisma tu akan bertumbuh di atas permukaan roti. Okey. So agak-agaknya apa mikroorganisma tersebut? Siapa masih ingat? Okey. Okey, cikgu kira tiga saja. Satu, dua, tiga. So apa jawapan dia? Ya, pandai. Okey. So jawapan dia ialah ulat. Okey, so ulat ni akan bertumbuh di atas permukaan roti. Bukan roti saja ya, kita boleh pakai ya. Kita juga boleh gunakan nasi, kita juga boleh gunakan buah-buahan. Okey, mana yang senang lah. Tapi cikgu lagi prefer kita gunakan roti. Alright.
So tadi kita dah tengok bagaimana proses hidupan proses hidup mikroorganisma. So sekarang ni kita nak tengok pertumbuhan mikroorganisma. So makanan dan buah-buahan rosak disebabkan oleh tindakan mikroorganisma. Okay, so pertumbuhan mikroorganisma ni dia memerlukan beberapa beberapa faktor, okay, yang boleh menyumbang kepada pertumbuhan dia, okay. Kalau ada faktor tu, dia lagi cepat lagi dia membesar, lagi cepat dia bertumbuh, okay. Jadi dia memerlukan air, dia memerlukan udara, dia memerlukan suhu, dia memerlukan nutrien dan keasidan yang sesuai, okay. Cukup lengkap 5 faktor tersebut, ha, automatik mikroorganisma akan tumbuh dengan vigorously, okay, dengan semakin aktif, okay. Okay, so kita akan tengok kepada faktor dan penerangan dia. Okay, ni cikgu jamakkan dia, eh. Air, udara dan juga nutrien, eh. Air, udara, nutrien ni kalau cukup dia punya kehadiran dia sesuai dengan faktor dan pertumbuhan mikroorganisma, memang pertumbuhan mikroorganisma akan semakin pantas. Okay, contohnya tempat tu kawasan yang lembap lah kita ambil, yang air, eh, faktor air, eh. Kalau kawasan tu lembap, macam contoh roti tu tadi, eh, kita renjis banyak air, lembap kan? Bila lembap, lagi cepat mikroorganisma ni akan bertumbuh. Okay, begitu juga dengan udara. Okay, kalau udara, okay, udara sentiasa ada. Untuk pengetahuan semua, kalau udara di sekeliling kita, kalau contoh kita tak renjis air sekalipun, tapi kita letakkan roti tu, apa, tak ada tutup apa-apa, kita biar saja atas meja contohnya. Okey, di dalam udara ada wap air. Okey, apabila ada wap air, di situ juga akan berlakunya pertumbuhan mikroorganisma. Maknanya air udara ni saling berkaitan. Begitu juga dengan nutrien. Kehadiran nutrien ni sesuai untuk pertumbuhan mikroorganisma. Okey. Bagi suhu pula, suhu air suam, okay, contohnya macam tadi kita bancuh yeast tu tadi, kan, kita gunakan sedikit air suam, okay, dan persekitaran yang lembap dan panas sesuai untuk pertumbuhan mikroorganisma. Okay, so macam tadilah, okay, kalau air, apa, kehadiran air tu menyebabkan kelembapan, okay, persekitaran yang lembap juga disebabkan oleh udara, okay, dan panas yang sesuai. Dia tak boleh suhu yang takat didih macam 100 darjah Celsius, tak boleh. Okay, sebabkan apa? Sebab mikroorganisma tu akan mati, eh, sesuai dengan dia punya suhu dia. Okay, maknanya suhu tu tak bolehlah tinggi sangat, sampai 100 darjah Celsius. Mestilah suhu yang takat-takat suam sahaja, okay, untuk pertumbuhan mikroorganisma. Okey, dan yang terakhir sekali kita nak lihat kepada keasidan. Okey, pada pembelajaran video yang lepas, okey, cikgu akan letakkan link, eh, dekat sini, eh. Dekat sini. Okey. Awak boleh lihat tahap keasidan, iaitu pH level bagi skala pH tersebut. Di mana kita nak tengok keasidan. Keasidan ni daripada nombor 0 sampai nombor 6. Okey, tahap keasidan cuka ni tidak sesuai untuk pertumbuhan mikroorganisma. So, kiranya, okey, apa orang kata, eh, untuk skala pH bagi asid ni ataupun acidic ni tak sesuai untuk pertumbuhan mikroorganisma. Mungkin dia akan bertumbuh pada pH skala iaitu neutral. Okey, berkemungkinan iaitu pH level bagi skala 7 sesuai untuk pertumbuhan mikroorganisma. Alright. Okey, so cara nak ingat dia macam mana? Okey, tak susah mana pun. Cara dia ingat suka nutrien. So ada dua cara, ya, awak nak ingat dia. Yang pertama, awak ingat sukan saja. Okey, perkataan sukan. Okey, sekaligus sukan. Okey, perkataan cara nak ingat yang kedua, ingat suka nutrien. Suka nutrien. Apa dia? S ni mewakili suhu, U tu mewakili udara, K tu mewakili keasidan, A tu mewakili air, dan nutrien masih lagi kekal dengan nutrien. So cara nak ingat dia, cikgu ulang lagi sekali, suka nutrien ataupun ingat perkataan sukan. Ha, ni saja je lah gambaran cikgu sengaja sediakan
supaya slide ni tak jadi bosan. Okey, so tadi kita dah tengok semua apa jenis faktor pertumbuhan. Sekarang ni kita nak lihat kepada kesan buruk mikroorganisma. Okey, so untuk pengetahuan semua, mikroorganisma ni dia boleh bawa kebaikan, boleh juga bawa kepada keburukan, iaitu kesan buruk mikroorganisma. Okey, okey, yang pertama sekali kita tengok kepada kesan buruk yang pertama, iaitu dia merosakkan makanan. Dengan adanya kehadiran mikroorganisma ni akan menyebabkan perubahan tekstur, rupa, bau, rasa. Okey, kalau awak tengok gambaran dekat sini kembang kecut awak tengok buah-buahan tersebut. Okey, bukan setakat kecut saja, dia dah berubah warna, rasa, bau dan tekstur dia. Mula-mula tekstur ni kalau awak picit dia, dia macam kenyal-kenyal je kan. Tapi apabila dia dah diserang, okey, dan dirosakkan oleh mikroorganisma ni, tekstur dia dah jadi lembik. Okey, begitu juga dengan rupa dia, warna dia. Kalau awak tengok warna ni elok mula-mula, warna cantik je warna buah kan. Kemudiannya dia akan bertukar kepada warna yang warna yang dah tak elok lah, warna kelabu tu. Okey, dan dia telah ditumbuhi dengan kulat. Okey, rasa apatah lagi lah, rasa dah mula rasa dah tak sedap. Okey, bau pun dah mula mengeluarkan bau yang busuk. Okey, apabila awak ambil makanan yang dah rosak ni akan mengakibatkan keracunan makanan, iaitu cirit-birit dan sakit jika termakan makanan rosak. Ini disebabkan oleh siapa masih ingat lagi? Rasanya cikgu dah terangkan tadi. Okey, disebabkan oleh bakteria Salmonella. Okey, iaitu kita akan rasa cirit-birit alright. Okey, yang seterusnya gambaran yang seterusnya, ini berkaitan dengan poin kita yang nombor 2. Okey, iaitu menyebabkan penyakit berjangkit. Okey, cikgu nak terangkan ini dulu sebelum cikgu terangkan gambar rajah yang cikgu telah sediakan di bahagian kanan ni Okey, contohnya seperti konjaktivitis, okey, yang disebabkan oleh virus dan juga bakteria. Kita ada TB. Okey, TB ialah singkatan dia, iaitu tuberculosis, yang disebabkan oleh bakteria. Kurap disebabkan oleh fungi. Malaria disebabkan oleh protozoa. Okey, selesema disebabkan oleh selesema, campak, cacar air, semua disebabkan oleh virus. Panau disebabkan oleh fungi, dan ada banyak sebenarnya, tapi ini hanyalah beberapa sahaja penerangan mengenai penyakit berjangkit. Alright, so sebelum tu cikgu nak tunjukkan dulu, ini ialah penyakit konjaktivitis. Okay, di mana penyakit ni disebabkan oleh virus dan bakteria. Kalau awak perhatikan mata dia ni dah jadi merah-merah ni disebabkan oleh serangan virus dan bakteria ni. Okay, kalau contoh tuberculosis ni pula macam mana? Kalau awak batuk kering lah. Okey, batuk kering disebabkan oleh bakteria. Okey, di dalam paru-paru kita ni kita ada bronkitis. Okey, dekat situ lah bronkiol bronkiol dekat kita punya paru-paru tu ada macam saluran dia macam pokok juga, macam dia ada ranting-ranting dia tu. Okey, iaitu nama dia ialah bronkus. Okey, di mana dia bakteria ni menyerang bahagian tersebut. Apabila diserang bahagian tersebut, kita akan dijangkiti dengan penyakit berjangkit, iaitu tuberculosis. Okey, yang seterusnya ada kurap. Kurap ni macam biasalah. Okey, malaria ni, sesama, campak, cacar air ni, panau ni ialah benda-benda yang biasa. Okey, yang susah sikit ialah konjaktivitis dan tuberculosis. Okey, sebab itu ialah perkataan bagi nama khas penyakit tersebut. Macam yang ni kita dah memang faham. Alright. Okey, kesan buruk mikroorganisma yang seterusnya ialah pereputan gigi. So kalau awak tengok gambar rajah dekat sini awak tengok gigi orang ni dah mula bertukar jadi warna kuning. Okey, dah ada karat-karat sikit. Ni bukan karat ini ialah caries. Okey, karas gigi, yang orang sebut karas gigi, tapi ejaan dia ialah caries gigi
Okey, ini ialah pereputan gigi. Okey, ini penerangan dia. Bakteria yang ada di dalam mulut akan menukarkan gula dan kanji dalam makanan kepada asid. Ni cikgu nak terang eh. Apabila contoh eh, awak makan coklat. Hari-hari awak makan coklat. So awak makan coklat, lama-lama benda tu kan akan melekat dekat gigi. So apabila dia melekat dekat gigi, mikroorganisma ni akan tukarkan dia, okey, gula tersebut kepada asid. Apa sifat asid? Asid ni ialah sifat dia menghakis. Itu sebabnya awak tengok gigi ni. Okey. Dia dah tak berapa cantik lah. Okey, kalau ikutkan warna gigi, elok je warna putih je kan. Tapi ni dah bertukar jadi kuning-kuning dan sampai ada yang dekat suatu kawasan dah bertukar kepada warna hitam. Okey, ni kesan buruk dia eh. Okey, yang keempat, keracunan makanan. Ha tu, gambar raja dia. Ini yang cikgu maksudkan sebagai bronkus eh. Bronkiol, okey. Ini ialah salur esophagus tu tadi, okey. Esophagus dan kemudiannya di dalam paru-paru ni. Ini ialah bronkus. Bronkiol macam itulah. Okey. Bakteria ni akan membiak dan mengeluarkan toksik. Contoh petanda ni seperti cirit-birit, muntah-muntah dan pening kepala. Okay. Macam yang cikgu dah terangkan, dah 3 kali dah cikgu terangkan, iaitu salmonella, jenis-jenis mikroorganisma yang menyebabkan cirit-birit. Okay. So ini ialah gambaran yang seterusnya. Ini ialah muntah eh. Tu dia. Okay. Dah macam buka pipe saja dia muntah dia. Okey, disebabkan apa? Sebabkan oleh mikroorganisma ni lah. Okey, so tadi kita dah tengok keburukan dia. Sekarang ni kita nak tengok apa pula kegunaan mikroorganisma ni dalam kehidupan seharian kita. Mungkin kita tak tahu dan kita tak sedar sebenarnya kita gunakan mikroorganisma juga untuk tujuan kebaikan. So, jom kita sama-sama tengok eh. Okey, jenis yang pertama kita gunakan bakteria. Apa kegunaan dia? Kita gunakan dalam keju, yogurt, okey, spesifik dia yogurt ni dadih lah. Okey, susu kultur. Susu kultur ni macam Vitagen, Yakult tadi kan. Okey, itu semua tergolong dalam susu kultur. Dia merawat sisa kumbahan dan juga memusnahkan sisa-sisa toksik. Okey, kita makanlah kan. Kita makan. Okay, cikgu nak bagi gambaran supaya kamu semua boleh faham ya. Okay, contoh macam kita makan burger. Okay, takkanlah bila dah masuk perut dia jadi burger seketul lagi. Tak. Okay, dia tak jadi burger seketul dalam perut. Okay, dia akan hancur. Sama juga macam merawat sisa kumbahan ni dia pakai bakteria. Okay, macam yang cikgu cakap tadi lah. Okay, Yakult tu tadi. Dia ada Shirota strain tu. Dia akan memudahkan proses penghadaman makanan di dalam usus. Okay, tu dia punya kegunaan dia. Ni eh, contoh eh. Macam ni ialah keju. Keju ni dia guna pakai apa? Bakteria. Okay, dibiarkan dalam satu tempoh masa yang lama. Okay, bakteria ni akan hinggaplah dekat atas keju ni. Okay, jangan risau. Sebabnya bukannya awak makan bakteria. Okay, bakteria ni dia tujuan dia memang untuk nak bagi dia jadi, awak tengok tu kan, jadi lembut macam tu. Alright, ni yang seterusnya kalau awak tengok, ini ialah gambar yogurt eh. Okay, ni Grego, ni je nama luar lah. Okay, dan yang seterusnya kita akan tengok kepada yeast, okey, jenis yang kedua. Okey, yang itu kegunaan dia yeast ni, okey, kita ada tempe, kita ada kicap, kita ada roti dan juga kita ada tapai. Ni ialah tapai eh. Okey. Biasanya tapai ni kita macam dululah cikgu pergi makan tapai ni dekat Seremban, okey. Alright, so kegunaan mikroorganisma yang seterusnya. Okay, kita tolong ketepikan dulu gambar raja yang ada dekat bawah ni. Kita tengok dulu penerangan. Okay, yang ketiga iaitu fungi. Fungi iaitu dalam kurungan dia kulat. Okay, fungi ni diguna pakai dalam penghasilan antibiotik dan juga vaksin. Okay, ni eh. Ni.
dia guna untuk antibiotik dan vaksin. Vaksin ni cucuk lah. Alright. Okay, yang keempat, bakteria dan fungi. Okay, diguna pakai dalam penguraian dan perebutan bahan organik dalam bentuk baja. Okay, di dalam topik ni, penguraian dan perebutan bahan ni ada termasuk dalam topik tahun 6 bagi, kalau tak silap cikgu, bahan buangan kot. Okay, dalam situ, dalam topik tu ada menerangkan bagaimana mikroorganisma ni diguna pakai untuk nak uraikan bahan organik. Bahan organik ni macam contoh sampah organik kan. Sayur-sayur yang dah busuk, okey. Buah-buahan yang dah busuk diguna pakai, okey. Dan digunakan bakteria dan fungi ni untuk jadikan dia lebih lebih mudah untuk nak direputkan bahan organik tersebut. Dan dijadikan baja. Okey. Bagusnya, okey, bagusnya kita gunakan sampah organik apa semua tu sebab dia lebih mudah direputkan. Takkanlah kita nak guna plastik. Plastik ni dia bukannya naf, dia ialah tidak terbiodegradasi. Tapi bagi contoh macam benda-benda yang semula jadi kita guna pakai, okey. Bahan organik ni ialah benda yang semula jadilah. Okey. Kita guna pakai macam contoh sayur tadi, kita reputkan dia dan kita guna dia sebagai bentuk baja. Ni vaksin ya. Allahu Akbar katanya. Okey. Muka cikgu pun takut kena cucuk tu. Alright. Okey, bagaimana kita nak hidup sihat dan hidup sejahtera? Okey. So ada beberapa guideline. Okey, amalan harian yang sihat dapat mencegah penyakit berjangkit yang disebabkan oleh penyebaran mikroorganisma. So penyakit berjangkit ni dapat merebak melalui apa? Makanan dan juga minuman. Okey. Begitu juga dengan bersin dan batuk udara. Okey. Yang ni cikgu nak sentuh sikit . Makanan dan minuman yang terdedah, okey, contohnya macam kan biasa kalau kita makan, okey, kita akan tutup makanan tersebut dengan tudung saji. Okey, sebab apa kita tutup dengan tudung saji? Supaya lalat tak hinggap. Okey, apabila lalat tu hinggap, okey, dia akan menyebarkan, akan mempercepatkan lagi makanan tu rosak. Sebab dekat kaki lalat tu, dekat dia punya sayap dia tu, kita tak tahu dia dah hinggap dekat tempat yang sampah lah contohnya. Okey, dan dia hinggap atas makanan, maka bertebaranlah mikroorganisma dekat dia punya bahagian badan dan melekat dekat makanan dan minuman kita yang telah terdedah. Okey, bagi bersin dan batuk ni pula, sekarang ni kan kita dah mula pakai mask kan, okay, penutup muka tu. Okay, so apabila bersin dan batuk, kalau kita tak tutup dengan mask tu, okay, bersin dengan batuk tu dia akan berlega-lega dekat udara. Okay, so apabila kita dalam jarak yang dekat, okay, bukan dengan jarak yang 1 meter tersebut, okay, kita akan menyebabkan penyakit berjangkit ni akan merebak. Okey, orang yang kena bersin dengan batuk tu pula akan berjangkit dengan orang yang dah sakit tersebut. Disebabkan oleh apa? Sebab mikroorganisma ni boleh berpindah, boleh berjangkit . Okey, yang ketiga ialah sentuhan secara langsung. Contohnya macam sentuhan biasalah. Okey, kalau dalam musim PKP ni, okey, PKPB dan sebelum-sebelumnya, okey, kan dia ada cakap barang yang kita pegang tu ada berapa lama jangka hayat mikroorganisma tu boleh boleh menetap dekat situ. Okey, sentuhan secara langsung ni bukan sekadar sentuhan yang tangan ke tangan . Contoh macam kulit ke kulit macam ni . Boleh juga sentuhan berlaku dari segi benda yang lain. Okey, yang keempat, haiwan pembawa seperti lalat dan nyamuk ni cikgu dah terangkan tadi dekat makanan dan minuman. Ni contoh . Kalau kita bersin ke batuk ke kan, okay, kita perlu tutup mulut . Ni ialah gambaran lalat . Lalat yang berlega-lega di udara. Okey, so apa langkah-langkah untuk mencegah penyakit berjangkit ni? Okey, yang pertama sekali, ni benda biasa yang kita kena buat sebelum kita makan dan selepas kita makan ke.
Waima, kita pergi ke tandas sekalipun kita perlu cuci tangan kita. Okey. Ha, ni dia tulis dekat sini, mencuci tangan sebelum makan dan selepas menggunakan tandas. Okey, sebab apa? Sebab mana ada orang dah makan, dia makan kari lah contoh, okay, dia tak basuh tangan, kari tu melekat-lekat dekat tangan dia. Ha, tak boleh lah macam tu, okay. Lama-lama nanti dia akan kering dekat tangan. Ha, bakteria pun akan mula, sorry, mikroorganisma pun akan mula menempik dekat tangan awak. Ha, awak nak macam tu, okay. Dan begitu juga apabila awak gunakan tandas, semua orang tahu tandas ialah tempat yang kotor. Jadi di situ kebarangkalian yang sangat tinggi mikroorganisma tu memang ada dekat tandas. Itu sebabnya kita lepas dah gunakan tandas, kita kena sabunkan tangan kita supaya kita dapat memecahkan molekul mikroorganisma. Okey, yang kedua, tidak berkongsi barangan peribadi dengan orang lain. Contohnya macam kita nak pinjam brush gigi dia. Ha, janganlah. Okey. Ha, begitu juga kita nak pinjam apa? Pencukur. Okey. Ha, kita nak gunakan pencukur orang lain. Ha, tak boleh. Okey. Sebabnya kebarangkalian waktu dia contohlah dia mencukur tu ada luka, okey, darah tu pun dah melekat dekat dia punya pencukur tersebut. So apabila darah tu dah melekat dekat pencukur tersebut, lama-lama tu nanti akan ada apa, ya, mikroorganisma pun akan hinggap dekat alatan tersebut. Yang ketiga, meminum air yang dididihkan. Ha, ni yang cikgu dah cakap tadi, kita apa-apa pun, benda pertama sekali kita kena panaskan air. Okey, pada suhu 100 darjah Celsius, okey, air tersebut telah mencapai takat didih. So apabila dia dah capai takat didih, mikroorganisma pun akan mati, okey. Yang keempat, membalut luka untuk melindungi daripada jangkitan. Okey, ni cikgu bagi contoh ya. Cikgu bawa basikal ni. Cikgu bawa laju. Bawa laju ni, bawa. Cikgu jatuh. Okey, cikgu jatuh terlanggar batu lah contohnya. Okey. Cikgu punya lutut terbelah. Okey. So apabila terbelah, luka tu dah terbuka. Kalau kita tak balut, okey, kita tak cuci kita punya luka tersebut, mikroorganisma pun akan masuk ke dalam luka tersebut. So apa jadi kalau dia masuk? Tu yang jadi nanah tu. Okey. Nanah terkumpul tu disebabkan oleh mikroorganisma. Yang menyelamatkan awak tu disebabkan oleh apa? Sebabkan oleh sel darah putih yang ada dalam badan awak. Sebagai pertahanan badan dapat menyerang mikroorganisma daripada menyerang. Yang kelima, iaitu menutup hidung dan juga mulut semasa batuk atau bersin. Ini memang benda yang biasa ya. Kalau kita nak batuk ataupun bersin, kena tutup. Pastikan kita tutup kita punya hidung dan mulut supaya dia tidak berjangkit. Cecair yang keluar daripada mulut dan hidung kita tu berkemungkinan membawa penyakit berjangkit kepada orang lain. Okey, yang seterusnya, kuarantin, iaitu mengasingkan pesakit yang menghidap penyakit berjangkit. Okey, so zaman sekarang ni sesuai kalau cikgu nak ceritakan, zaman sekarang ni kita kena kuarantin lebih kurang dalam 14 hari. Sebab apa 14 hari? Disebabkan oleh COVID-19 ni dia boleh bertahan di dalam badan kita. Okey, dia sebagai mikroorganisma, iaitu virus yang memang berada di dalam badan, okay, dia akan menetap dekat situ selama 14 hari. Okay, jika tidak ada kontak dengan orang lain, dia akan terhapuslah macam tu. Itu sebabnya pentingnya kuarantin, iaitu mengasingkan pesakit. Kalau contohlah kita dijangkiti dengan virus tersebut, kita duduk dengan orang lain, okay, orang lain pun akan menyebarkan. Okay, mungkin dia ada jumpa dengan orang lain, orang ini, orang itu, sampai penyakit tu dah tak dapat disembuhkan. Okay, itu ialah penerangan dia. Okay, bagaimana pula dengan amalan harian yang sihat? Tadi kita dah berceloteh panjang pasal jenis apa amalan. Okay, sekarang ni kita akan menyentuh kepada amalan harian yang sihat. Okay, kita perlu memperhatikan amalan harian yang sihat untuk kesihatan diri. Bukan sahaja untuk kesihatan diri kita, orang lain juga, untuk mencegah penyakit berjangkit. Okey, contoh amalan harian yang sihat ialah kita jaga kebersihan bilik tidur. Okey, ni benda yang biasa. Bangun daripada tidur tu jangan terus
bangun ni eh, kita kemaskan dulu katil kita, kita kemaskan bantal kita, apa semua kan. Jaga kebersihan bilik tidur ni sangat penting. Okay. Terutamanya habuk-habuk sekalipun yang ada dalam bilik pun kita kena cuci. Yang kedua, membasuh tangan selepas keluar dari tandas. So yang ni tadi cikgu dah terangkan tadi untuk poin yang sebelum dia tadi. Yang ketiga, elakkan makan makanan yang terdedah dan dihinggapi dengan lalat. Itu sebab kita tutup dengan tudung saji. Yang keempat, menutup makanan dan jangan membiarkannya terdedah. Okey, sama saja poin nombor 3 dengan 4 ni lebih kurang sama saja. Okey. Yang kelima, mandi menggunakan sabun ataupun sabun antiseptik. Okey. Kegunaan sabun. Okey. Ni cikgu nak sentuh sikit mengenai hand sanitizer dengan sabun. Okey, ada yang membahaskan, cikgu, mana lebih baik? Sabun ke hand sanitizer? Okey, untuk pengetahuan semua, dua-duanya bagus. Okey, tetapi penggunaan dia tu lain cara dia. Kalau hand sanitizer, awak boleh gunakan dekat mana-mana yang awak boleh guna. Okey. Contohnya awak baru lepas keluar daripada shopping mall. So awak gunakan hand sanitizer. Takkanlah awak nak gunakan sabun. Okey. Kalau awak nak gunakan sabun, mana awak nak dapat air, betul tak? So tapi sebenarnya untuk yang lebih baik efek dia, cikgu rasa lebih sesuai gunakan sabun. Sebab apabila awak sabun, okey, sabun ni dia, okey, cikgu terangkan dulu sifat yang ada pada, sorry, organel yang ada pada virus lah contoh kan. Okey, dekat virus tersebut ada lipid ataupun lemak. So lemak ni ialah minyak. Okey, so minyak, eh, lemak, minyak. So apabila kita sabun, okey, sabun ni sifat dia menyingkirkan minyak. So penggunaan sabun yang penggunaan sabun dapat membantu mengurangkan pembiakan virus tersebut. Sebab apa? Sebab kita dah sabunkan dia, kita dah singkirkan minyak. So dia punya bentuk virus tersebut ataupun mikroorganisma tersebut akan terpecah, akan terurai. Disebabkan oleh apa? Dia punya badan dia dah hancur. Ha, contohlah cikgu ambil badan dia tu minyak. Okey. Ha, cikgu ambil sabun, cikgu sabunkan dia, lama-lama dia akan terurai. Ha, itu sebabnya penggunaan sabun ni lebih baik sebenarnya. Tapi kita kena tengoklah kepada keadaan semasa. Takkanlah kita dalam kereta kita nak bersabun, mana nak cari air kan? Okey. Ha, takkanlah awak nak mandi dalam kereta, tak logik. Okey. Tengok kepada situasi. Okey. Yang seterusnya, memakai penutup hidung dan juga mulut. Okey, ni benda yang sangat penting ya. Zaman sekarang ni memang kena pakai penutup hidung dan mulut supaya kita dapat mengurangkan mikroorganisma tu berjangkit. Okey. Yang seterusnya, elakkan berada dekat dengan rakan yang dijangkiti penyakit berjangkit. Okey, ni benda biasa ya. Macam tadi yang dia cakap tadi, kuarantin . Contohlah kawan kita ni dia ada simptom demam, dia ada batuk, okay, dia selesema, okay, badan dia sengal-sengal, lemah-lemah. Okey, kita sepatutnya, okay, kita asingkan diri kita daripada kawan kita tersebut. Okey, disebabkan apa? Supaya kita dapat mengelakkan diri kita berada dalam risiko. So apabila kita dah elakkan diri daripada kawan kita tu, berkemungkinan risiko kita tu akan jadi rendah. Okey. Dan yang seterusnya, bersihkan tangan dengan cecair pembasmi. Okey, dan yang seterusnya, bersihkan tangan dengan cecair pembasmi kuman, iaitu hand sanitizer. Okey. So ada dua ya. Mandi kita tak gunakan hand sanitizer, tetapi kita gunakan sabun. Tapi bersihkan tangan dengan cecair pembasmi kuman. Kalau nak bersihkan tangan, kalau ada apa, air, kita bolehlah cuci dengan sabun. Tapi kalau tak ada, kita boleh gunakan cecair pembasmi kuman, iaitu hand sanitizer. So itu sahaja penerangan cikgu pada hari ini. Cikgu harap kamu semua dapat mempelajari topik ini dengan lebih baik. Okay. Mana yang kurang, cikgu nak minta maaf.
Dan cikgu galakkan kamu semua untuk menonton video ini sambil memberikan komen ataupun soalan supaya cikgu dapat membalas komen kamu semua berdasarkan apa yang telah kamu pelajari dan apa yang kamu nak tahu. Okay? Mungkin ada sesetengah murid dia lebih berminat untuk tahu dengan lebih lanjut. Okay? Contohnya macam ada terms iaitu perkataan yang dia tak tahu. Ada juga yang nak bertanya apa lagi simptom yang lain. Okay? Cikgu alu-alukan untuk kamu semua drop komen pada ruangan komen di bawah video ini supaya cikgu dapat tahu. Okay, feedback kamu. Okay, kalau nak berikan komen-komen positif juga, amatlah digalakkan. Okay, sampai di sini saja. Kita akan bertemu pada topik yang akan datang. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.